Hai, Assalamualaikum Just Club Lovers. Tengah buat apa tu? Okay. Hai, Assalamualaikum. Okay. So, hari ni Fariza tengah live di dua tempat yang beza, iaitu di IG rasmi kami, iaitu Shakia Bahijab underscore Scarf, dan juga di FB page kami, iaitu Shakia Bahijab Scarf. Okay, so hai Akmar Yunus, selamat pagi ya, nak tengah hari dah. Okay, so hari ni seperti biasa Faiza akan kongsikan tips memandangkan bakal ramai yang bakal menunaikan umrah tak lama lagi. So hari ni ada sedikit perkongsian yang Faiza nak kongsikan kepada anda semua. So mungkin ada antara anda semua yang bakal menunaikan umrah, ataupun saudara mara anda, ibu bapa anda, ataupun sahabat-sahabat anda, adik-beradik anda yang bakal menunaikan umrah, bolehlah anda kongsikan tips ini yang ringkas dan simple ini kepada mereka. Okay, so untuk mereka di Facebook, bolehlah share live ini banyak-banyak supaya mereka yang lain pun tahu, dan semoga bermanfaat untuk semua tips ini. Tips sangat-sangat mudah untuk hari ini. Hai Pena Muslimah, Nora Zahari dan Aisyah Humairah, selamat tengah hari. Nak tengah hari dah, dah 11:30. Okay, so untuk hari ini, hari Selasa, Fariza nak kongsikan tips, tips persediaan umrah kali pertama untuk jemaah wanita khasnya. Okey, saya ulang semula, tips persediaan umrah kali pertama bagi jemaah wanita. Tak banyak, ada 3 tips sahaja yang paling tepat, yang paling ringkas dan untuk anda semua yang paling simple sekali. Okey, yang pertama. Okey, yang pertama, pakaian. Pakaian tak perlu nak buat banyak-banyak jubah. Okey, sebab kat sana anda lebih banyak pakai telekung, dan juga kalau tak nak pakai telekung macam nak tukar, boleh juga pakai tudung umrah yang selesa. Okey, so boleh juga bawa hand sock ataupun stocking. Okey, so tak perlu nak buat banyak jubah, boleh gantikan sebab kita kat sana lebih banyak bertelekung. Okey, kalau nak kurang pakai telekung, nak gila-gila, boleh pakai tudung umrah. Okey, tudung umrah yang selesa dan labuh. Terus bawa solat, senang, dan pakaikan, jangan lupa untuk bawa hand sock dan juga sarung kaki. Okey, untuk solat. Okey. So, itu tips yang pertama. Untuk tips yang kedua, kasut. Kasut. Pastikan anda ada kasut yang khas dan bersih tawaf, sa'i ataupun untuk ke mana-mana saja, dalam masjid ataupun luar masjid, pastikan ada kasut yang khas dan bersih. Okey. Kenapa kena ada kasut yang selesa dan khas? Sebab untuk elakkan kaki anda melecet. Sebab bila kaki anda melecet, akan menyukarkan anda untuk berjalan dan juga akan macam melambatkan, menyukarkan anda menyelesaikan ibadah anda. So lebih baik pakai kasut yang selesa, okey, dan yang takkan buat kaki anda melecet. Supaya anda lebih selesa berjalan. Okey, sebab kat sana kita akan lebih banyak berjalan. So pakailah kasut yang selesa, yang agak longgar sedikit supaya kaki anda tak melecet dan memudahkan anda untuk berjalan dan melakukan ibadah anda dengan selesa. Okey, so okay, dalam masa yang sama, okey, satu lagi, jangan lupa untuk bawa beg kasut. Sambil saya cakap pasal kasut tu, bawalah beg kasut anda. Okay, letakkan kasut anda dalam beg kasut yang berzip. So, kenapa? Okey, sebab kita akan ada risiko kehilangan kasut, atau orang tak ambil kasut kita, ataupun tertukar kasut. Okey, ataupun kita lupa letak kat mana kasut kita, rak yang mana satu. So kat sana banyak sangat rak. So bawalah beg kasut ke dalam masjid. Okey, tapi pastikan beg kasut tu berzip supaya nak elakkan kasut tu terjatuh. Dan sambil-sambil tu boleh letakkan sekali botol spray wuduk di dalam beg kasut tu. So bila-bila masa nak ambil wuduk, senang dalam masjid. So, memandangkan tandas agak jauh, so bolehlah anda ambil wuduk dengan senang. Sambil-sambil tu ada kasut sekali, so bila anda nak keluar masjid pun senang. Tak perlu nak cari-cari kasut. Itu adalah tip yang paling mudah, bawa beg kasut. Okey, memudahkan anda bawa beg kasut dan juga letak kasut dan juga letak botol spray wuduk. Mudah untuk anda. Okey, so tips yang terakhir. Simple kan tips hari ni? Tips yang terakhir, barang peribadi. Antara barang peribadi yang perlu anda bawa. Okey, memandangkan kat sana cuaca agak kering dan panas, okey, tumit anda akan cepat merekah dan juga bibir anda akan cepat kering. So jangan lupa untuk bawa krim pelembap, iaitu moisturizer, dan juga lip balm
dan juga hilbam. Okey, ke sana kaki anda cepat merekah, bibir anda cepat kering. Manakah cuaca kering dan panas, so bawalah lip balm. Okey, sapukan dan sapukan di tumit anda dan juga di bahagian kulit-kulit anda supaya kulit kita terjaga dan takkan kering. Okey, so jangan lupa. Dan juga boleh bawa botol air kecil. Botol air kecil untuk isi air zam-zam. Dan juga jangan lupa untuk pakai spek mata hitam. Okey, bawa spek mata hitam sebab untuk elakkan kita daripada terkena sinaran terik cahaya matahari. Pakailah spek hitam. Okey, untuk elakkan pesan sebab ada orang yang tak boleh sangat kena panas. So untuk cover, so pakailah spek mata hitam untuk terkenakan, untuk elak daripada terkena silauan cahaya matahari dan untuk elakkan pitam dan pengsan. So jangan lupa tips barang-barang peribadi ni, ada krim pelembap moisturizer, lip balm, heel balm, okey, cium mata hitam dan juga botol air kecil. Okey, so itu saja tips hari ini. Semoga bermanfaat untuk semua. Okey, so untuk mereka yang tengah tonton live ini, mungkin anda antara salah satu yang bakal menaikkan umrah. Semoga tips ini berguna untuk anda. Okey, dan boleh anda kongsikan kepada mereka yang lain. Contohnya ibu bapa anda ataupun saudara mara anda, adik-beradik anda dan sahabat-sahabat anda yang bakal menaikkan umrah hujung tahun ini. So ramai sangat yang akan berangkat ke sana hujung tahun ini. So semoga ini adalah menjadi tips yang bermanfaat untuk semua. Okey, boleh kongsikan kepada mereka tips yang sangat-sangat simple dan mudah ini. Semoga bermanfaat untuk semua. Okey. So itu saja daripada saya pada hari ini, iaitu tips persediaan kali pertama umrah untuk jemaah wanita. So semoga tips ini bermanfaat untuk semua. Saya Fariza Syakia daripada Syakia by Jetscarf. Okey, tudung labuh langit ketujuh, anti peluh bye. Assalamualaikum. Terima kasih semua.